Untuk perkembangan dasar luar Malaysia, bila kita tengok perkembangan dasar luar Malaysia tu ada tahap 1, tahap 2 dan tahap 3. Dan perbezaan tahap 1 dan tahap 2 tu tak ada perbezaan yang ketara, tapi kita boleh capaikan kepada dua. Iaitu tahap pertama, dasar Malaysia ni memperlihatkan dasar pro-barat yang anti-komunis. Dan kedua adalah Malaysia ni mengutamakan dasar berbaik-baik dengan negara jiran dan Commonwealth. Dasar berkenaan anti-komunis ni, Tunku Abdul Rahman ingin menyekat pengaruh komunis. Jadi dia meminta bantuan ketenteraan daripada negara-negara Commonwealth kerana sistem pertahanan mereka sangat canggih seperti Britain, Australia dan New Zealand bagi melindungi kepentingan Malaysia, tanah Melayu itu sendiri. Jadi seterusnya bagi menyekat perjanjian tu, selain daripada minta bantuan ketenteraan, mereka memetrai satu perjanjian yang dipanggil sebagai AMDA, iaitu Perjanjian Pertahanan Inggeris Tanah Melayu. Dan mengikut perjanjian ini, British akan beri bantuan pada setiap masa bila komunis atau musuh menyerang Malaysia. Dan seterusnya, di samping itu adalah Malaysia juga menjalankan dasar untuk berbaik-baik dengan negara luar, negara jiran, terutamanya selepas Malaysia mencapai kemerdekaan. Seperti konfrontasi dengan Indonesia, disebabkan proses tu mereka terputus hubungan dan kesannya dah lebih teruk. Singapura keluar daripada Malaysia. Jadi Malaysia mengamalkan dasar berbaik-baik dengan negara jiran untuk menjaga kepentingan Malaysia. Seterusnya, wujudlah dari segi Maplindo, rentetan daripada itu, wujudlah negara-negara ASEAN. Dan seterusnya adalah disebabkan faktor politik demi kepentingan politik Malaysia. Dari segi faktor ekonomi, Malaysia ni pada dulunya sangat bergantung kepada negara-negara British kerana Malaysia ni merupakan anggota blok sterling yang menjalankan urusan perdagangan dan nilai mata wang pound sterling. Sebab nilai dia sangat besar untuk Malaysia. Pulangan ni sangat besar untuk Malaysia. Dan kedua adalah Malaysia ni tetap meneruskan tumpuan mereka untuk menjalankan aktiviti perlombongan dan perladangan. Dan ketiga adalah biji timah dan getah. Dan ketiga adalah pelabur Britain ni, dia menguasai peratus besar dalam ekonomi Malaysia. Jadi Malaysia ni pun cari satu inisiatif macam mana nak keluar daripada pengaruh Britain sahaja. Dan mereka pun kebergantungan tu mereka selesaikan dengan membina rangkaian perdagangan dengan China, dengan India dan negara-negara di sekitarnya. Kerana mereka juga boleh jaga kepentingan ekonomi. Dan seterusnya tahap kedua, Malaysia ni boleh berfikir di luar kotak. Maksudnya Malaysia ni menjalankan dasar yang baru. Jadi mereka mengamalkan dasar berkecuali dengan berbaik-baik dengan semua negara. Perubahan dasar ni kerana penjajah barat tidak memberi tumpuan sepenuhnya. Mereka tidak menjalankan AMDA itu sepenuhnya. Bila Malaysia diserang, mereka tak bagi bantuan ketenteraan. Jadi Malaysia ni menjalankan usaha mereka untuk mengisytiharkan konsep zon aman, bebas dan berkecuali. Dan bersama-sama dengan anggota-anggota negara ASEAN, mereka kukuhkan di kawasan ASEAN itu saja untuk demi kepentingan bersama. Jadi persahabatan itu menyelesaikan beberapa masalah negara seperti pelarian Vietnam, dan baru-baru ni pun negara ASEAN berjaya menyelesaikan sedikit sebanyak masalah pelarian Rohingya di Myanmar. Itu je kot. Okey, Tania.